Penyataan syarikat-syarikat besar bersama-sama menjayakan Menu Rahma menepis dakwaan segelintir pihak yang mengatakan ia makanan kelas rendah atau tidak berkhasiat. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Datuk Sri Salahuddin Ayub berkata, malah dalam tempoh kurang seminggu terdapat dua atau tiga jenama besar yang menyediakan Menu Rahma serta akan diumumkan beliau tidak lama lagi. Tambahnya, hampir semua industri berkonsep makanan segera telah menyatakan pengesahan untuk menyertai program itu. Dalam masa sama, hari ini turut diperkenalkan Menu Rahma di seluruh restoran makanan segera terkemuka McDonald's seluruh negara. Mengulas lanjut, beliau berkata syarikat-syarikat yang terlibat penyertaan Menu Rahma tidak meletakkan sebarang syarat dan semua dilakukan menerusi libat urus dengan kementerian itu.